Terima kasih Puan Haja Norhani binti Abdul Rahman selaku Puan Moderator kita pada program Seminar Didik Rakyat uh, pada hari ini 25 Februari 2022. Uh, selamat pagi, salam sejahtera yang berusaha Encik Budri bin Aji Hamad, Ketua Pegawai Pendidikan Daerah Beaufort yang berusaha Encik Zulkifli Abdul Hamid, Timbalan Pegawai Pendidikan Daerah Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Daerah Beaufort Pegawai Yayasan Bank Rakyat, Penolong Pengurus Cawangan Bank Rakyat Beaufort, Pegawai-pegawai Pejabat Pendidikan Daerah Beaufort, uh, Warga Pendidik dan seterusnya, calon-calon SPM sesi 2021 Daerah Beaufort yang sedang mengikuti seminar didik rakyat pada pagi ini. Selamat pagi dan salam sejahtera sekali lagi. Cikgu ucapkan salam sabah hebat. Katakan tidak kepada nombor 16 katakan ya kepada 10 yang terbaik salam PPD Beaufort PPD Beaufort the great bersama melakar kegemilangan mari bekerja bersama-sama Cegu ucapkan uh, sekali lagi um selamat datang dan uh, semoga seminar didik rakyat uh, untuk slot kertas bahasa Melayu SPM pada pagi ini akan dapat memberi uh, maklumat dan juga suntikan informasi serta suntikan semangat kepada calon-calon SPM yang akan menduduki ya ke, ke peperiksaan SPM khususnya kertas bahasa Melayu pada minggu hadapan ya jadi bilakah peperiksaan kamu sudah pasti beberapa hari sahaja lagi iaitu 2 Mac 2022 iaitu peperiksaan bertulis kertas bahasa Melayu kertas 1 dan juga kertas 2. Ya, jadi cikgu berharap agar murid-murid dan calon-calon SPM sesi 2021 daerah Beaufort ini sentiasa bersemangat, sentiasa diberi kekuatan dan ketabahan untuk mengharungi ya, peperiksaan SPM anda walaupun dikala kita dilanda dengan pandemik COVID-19, ya. Jadi, ini merupakan cabaran dan cikgu harap agar kamu sentiasa bersemangat. Jadi, tanpa membuang masa, mari kita um, pergi kepada uh, pecutan akhir ya, uh, Kertas Bahasa Melayu SPM untuk tingkatan 4. Jadi, calon-calon uh, tingkatan 5 yang bakal menduduki peperiksaan SPM, khususnya Kertas Bahasa Melayu nan, uh, nanti ya, pada minggu depan, pastikan ya kamu telah pun nah belajar ini merupakan rangkuman uh, tema yang terdapat dalam buku teks tingkatan 4 kamu dan juga buku teks tingkatan 5 kamu uh, kamu telah belajar hampir 2 tahun ya um, asam dan kandungan dalam buku teks ini sepatutnya telah kamu Kuasai. Dan dalam DSKP ada 18 tema yang sebenarnya inilah isu-isu pengetahuan, maklumat, informasi yang telah kamu kuasai selama 2 tahun dan isu-isu ini akan dikemukakan dalam kertas bahasa Melayu SPM kamu nanti. Jadi cikgu percaya, cikgu yakin dan percaya kamu telah pun membuat persediaan cuma pada pagi ini cikgu mau supaya informasi yang dikongsikan itu akan dapat membantu kamu mengasah lagi kemahiran dan pengetahuan serta teknik menjawab dengan uh, tepat dan uh, mengikut uh, kriteria pemarkahan ya pembuang masa cuba lihat ya untuk kertas satu bahagian A okey untuk karangan kertas satu bahagian A okey calon kena pertama sekali uh, pentingnya untuk calon membaca dengan teliti arahan soalan ya, yang dikemukakan terutama untuk bahagian A ini ia memper, okay, menyampaikan bahan-bahan bahan-bahan okay, yang perlu ditafsir maklumatnya untuk dikenal pasti Ya tema aa, dan juga kehendak soalannya. Temanya sudah diberikan, tetapi calon kena mencari kehendak soalan. Ya, berdasarkan bahan yang dikemukakan. Jadi baca dengan teliti arahan aa, untuk mengesan kehendak soalan berdasarkan bahannya. Teliti bahan-bahan stimulus dan catat fokus bagi setiap bahan. Dan untuk aa, perancangan masa, ya calon-calon perlu manfaatkan 30 minit itu untuk merancang, menulis dan juga menyemak hasil karangan kamu. Bukan kita gunakan 30 minit itu untuk menulis mata-mata. Sebaliknya perancangan awal itu perlu ada ya. Kemudian pastikan karangan itu akur pada ketetapan jumlah perkataan karangan iaitu antara 150 hingga 200 patah perkataan sahaja. Okay. Dan semasa calon mengira jumlah perkataan itu, uh, uh, beri perhatiannya kepada perkataan yang dikira sebagai satu perkataan saja, iaitu peribahasa. Ya, yang panjang-panjang tu tetap dikira satu ya, perkataan. Pantun, petikan atau maksud Al-Quran, alamat, tarik dan kata nama khas. Semua itu perkataannya dikira sebagai satu perkataannya walaupun panjang. Dan pastikan karangan anda menepati kriteria tema dan tugasan Adakah menjawab soalan, adakah menjawab tema dan tugasan Kemudian idea, bahasa, pengolahan Penggunaan bahasa di sini bermaksud bahasa yang tepat dari segi aspek uh, tata bahasanya ya, Pengolahannya dan juga uh, calon mampu mengetengahkan, calon mampu um, menyelitkan uh, ungkapan-ungkapan menarik. Eh, sebab ungkapan menarik itu merupakan penanda aras kepada karangan grade cemerlang. Ya, jadi karangan yang uh, cemerlang itu uh, salah satu syaratnya ialah dia perlu ada um, penggunaan ungkapan menarik. Baik, apa yang dimaksudkan dengan TIB dan jadi karangan peringkat cemerlang sasaran calon Jika mau mendapat karangan grade antara 26 hingga 30 markah maka karangan itu perlu menepati tema dan tugasan ya kalau soalan minta kesan-kesan uh, pembalakan haram maka calon perlu mengetengahkan kesan, impak, implikasi pembalakan haram berdasarkan bahan yang diketengahkan ya dan pastikan isi itu memang diambil dari bahan. Okay. Idea relevan mengikut tugasan, huraian jelas dan matang. Okay. Kemudian bahasa, bahasa gramatis ya dari segi kata dan ayat. Penggunaan kuasa kata luas dan tepat. Unsur bahasa yang digunakan pelbagai. Penggunaan ungkapan menarik yang sesuai dan tepat. Ejaan yang betul, penggunaan tanda baca betul dan tepat. Jadi di sini karangan peringkat cemerlang, dia tidak ada um, Uraian di situ ya, penerangan bahasa uh, kurang gramatis Dia mesti bahasa gramatis, ejaan betul, penggunaan tanda baca betul dan tepat Penggunaan kuasa kata luas dan tepat Jadi dia tidak ada, uh, bila karangan cemerlang tu Dia se, sebaik-baiknya tidak ada kesilapan yang ketara okay. P merupakan pengolahan Pengolahan pelajar Menarik atau tidak, eh, berkesan atau tidak. Jadi kalau pengolahan menarik dan berkesan, karangan itu boleh mendapat peringkat cemerlang. Laras bahasa sesuai mengikut tugasan, wacana lengkap dan pemerengganan yang sesuai. Nah, apa yang dimaksudkan dengan ungkapan menarik? Ha, peribahasa, pantun, cogan kata, frasa menarik, petikan ucapan, petikan hadis atau maksud Al Quran, eh, dan itu merupakan Senarai ungkapan menarik yang menunjukkan ciri-ciri keistimewa, ciri-ciri ha? istimewa karangan yang anda hasilkan. Ingatnya karangan merupakan hasil um, kerja kemahiran berfikir aras tinggi anda. Apabila anda berjaya menghasilkan karangan yang um, mantap, yang berkualiti, itu menunjukkan bahawa anda telah menguasai kemahiran berfikir aras tinggi iaitu kemahiran mencipta. Okey seterusnya kita lihat kepada uh, aspek pemerenganan bahagian A ya. Untuk karangan bahagian A perlu ada perenggan pendahuluan, perlu ada perenggan isi dan perlu ada perenggan penutup. Jadi dia tidak um, tetap ya, tidak memberi ketetapan kamu boleh uh, bina dua perenggan isi ataupun tiga perenggan isi memandangkan jumlah perkataan itu antara 150 hingga 200 patah perkataan. Baik, untuk perenggan pendahuluan memandangkan karangan ini cuma memperuntukkan antara 150 hingga 200 patah perkataan sahaja. Jadi, calon perlu bijak merancang dan memilih jenis ayat yang dapat mengetengahkan yang dapat menyampaikan idea kamu. Ya, contohnya untuk perenggan pendahuluan, berilah tiga ayat sahaja. Tetapi ayat itu mengandungi elemen yang boleh menyampaikan idea, yang boleh menjawab tugasan yang boleh menunjukkan kepada pemeriksa kertas bahawa anda menguasai tema dan kehendak soalan. Jadi tiga ayat tu ialah ayat tema, ayat isu semasa berkaitan tema dan juga ayat tugasan atau kehendak soalan. Ya. Okay, contoh ayat tema ha, tajuk tema tu letak di depan merupakan maksudnya calon berikan definisi berkaitan tema ataupun berikan um, penjelasan secara umum berkaitan tema itu ataupun um, seringkali menjadi ataupun calon boleh gunakan ungkapan menarik di hadapan yang dikaitkan dengan tema ya cikgu bagi contoh di sini Baik, contoh bahan yang dipaparkan di sini. Ini dari buku teks tingkatan empatnya ya. Ha, temanya ialah isukan. Maklumat di bawah berkaitan dengan isukan. Huraikan pendapat anda tentang isukan. Panjangnya huraian hendaklah antara 150 hingga 200 patah perkataan. Jadi, isukan atau, ataupun tema ini sudah diberikan dalam arahan soalan. Ia cuma beri tema sahaja. Calon kena kenal pasti isi, ya, isi ataupun uh, kata kunci dalam uh, bahan tersebut. Okay. Jadi untuk menulis tema, untuk menulis uh, perenggan pendahuluan berkaitan tema. Contoh ayat dia uh, boleh satu ayat sahaja dulu, iaitu isukan merupakan fenomena baru dalam dunia generasi pada era teknologi digital ini ataupun isukan kini menjadi platform yang digemari oleh golongan masyarakat pada era teknologi digital ini. Ataupun seperti yang ketiga tadi tu yang cikgu sebut tadi tu kita boleh mulakan dengan ungkapan menarik. Slogan majulah sukan untuk negara seringkali dikaitkan dengan harapan negara agar para atlet dapat meraih kejayaan di era di arena sukan bertaraf dunia demi mengharumkan nama tanah air. Itu contoh ayat isu ataupun ayat tema di perenggan pendahuluan. Nah, ayat kedua, ayat isu semasa berkaitan tema. Contohnya, pandemik COVID-19 yang melanda dunia kini mendorong sebahagian besar masyarakat memilih untuk melibatkan diri dalam bidang isukan. Memandangkan kegiatan ini lebih selamat dan tidak perlu dilakukan secara bersemuka. Itu ialah contoh ayat isu semasa berkaitan tema. Okay. Bagaimana dengan ayat ketiga, ayat kehendak soalan? Okay. Ini contoh ayat ketiga. Okay. Fokus perbincangan itu berdasarkan okay, kata kunci yang telah uh, murid kenal pasti berdasarkan bahan. Yeah. Jadi, ayat kehendak soalan, mari kita telusuri fokus perbincangan ini berkaitan manfaat isukan dalam kalangan masyarakat. Nah, jadi, tiga ayat sahaja untuk perenggan pendahuluan. Ya, jadi kita lihat perenggan pendahuluan yang lengkap. Okey, tiga ayat sahaja tetapi sudah menunjukkan bahawa calon menguasai okey tema dan kehendak soalan karangan tersebut. Okey. Isukan semakin digemari oleh golongan masyarakat pada era teknologi digital ini, pandemik COVID-19 yang melanda dunia kini mendorong sebahagian besar warganya memilih untuk melibatkan diri dalam bidang e-sukan memandangkan kegiatan ini lebih selamat dan tidak perlu dilakukan secara bersemuka mari kita telusuri fokus perbincangan seterusnya berkaitan manfaat e-sukan kerana tak kenal maka tak cinta jadi perenggan pendahuluan uh, ini ya, walaupun tiga ayat tetapi calon masih boleh masukkan ungkapan menarik Ya, sebab peribahasa ini masih dikira satu perkataan. Jadi walaupun karangan ini jumlah perkataannya terhad, calon kena menghasilkan karangan yang terhad bilangan perkataan, tetapi penggunaan ungkapan menarik itu masih boleh dilakukan. Jadi ini contoh perenggan pendahuluan lengkap. Baik berbalik kepada bahan tadi. Ya, isi yang terdapat dalam bahan itu perlu ditafsir dan perlu dikenal pasti ha, Jadi berdasarkan bahan ini kadang-kadang dia ada tunjukkan um, isi sedia ya, Contohnya isukan wujudkan peluang pekerjaan Tetapi ada bahan yang calon kena membaca dan mengenal pasti ha, Jadi yang dibulatkan ini contohnya uh, isukan dapat menjanakkan pendapatan yang lumayan dan di sini semangat kerja berpasukan, ya. Jadi manfaat isukan, ya, manfaat isukan, isinya. Jadi isi calon perlulah uh, tepat yang berdasarkan bahan. Baik cadangan ayat dalam perenggan isi karangan bahagian E calon boleh guna teknik ICT, ya. Ayat isi, ayat contoh dan ayat penegasan sama juga tiga ayat sahaja. Okay. ayat isi itu adalah untuk menjawab kehendak soalan. Ya, dan ayat contoh sebagai bukti. Ayat penegasan, penegasan semula idea utama. Okay. mari kita lihat contoh ayat dalam perenggan isi. Baik. Platform isukan membuka peluang pekerjaan kepada golongan belia di negara ini. Itu ayat pertama, ayat isi. Okay, untuk menjawab kehendak soalan, manfaat isukan kan? Okay. Platform isukan membuka peluang pekerjaan kepada golongan belia di negara ini. Ayat kedua, ayat contoh atau bukti. Contohnya, sukan elektronik ini mampu membuka pelu perbagai ruang kerjaya sama ada sebagai penganjur, pemain, pengadil atau juruulas. Itu contoh untuk membuktikan bahawa Sukan elektronik atau e-sukan ini mampu membuka peluang pekerjaan kepada golongan belia di negara ini. Ayat ketiga ayat penegasan sekaligus huraiannya jelaslah bahawa peluang pekerjaan yang ditawarkan dalam bidang e-sukan ini bukan sahaja dapat mengatasi masalah pengangguran malah mampu mengubah sosioekonomi golongan belia di negara ini. 56 patah perkataan 3 ayat Ya, jadi ayat pertama ayat isi, ayat kedua ayat contoh, dan ayat ketiga ayat huraian dan penegasan untuk uh, isi itu tersebut. Itu contoh tiga ayat saja. Nah, kita beralih ke uh, ayat perenggan pendahuluan pula. Tiga ayat juga tema dan tugasan itu diulas. Ya, semula diulang semula ayat cadangan ayat kedua dan ayat ketiga ayat harapan. Okey, mari kita lihat contoh. Akhir kalam, isukan merupakan salah satu penyumbang yang berpotensi merancakkan pertumbuhan ekonomi negara. Ayat pertama, maksudnya kita mengulas semula bahawa isukan ini merupakan salah satu penyumbang yang berpotensi merancakkan pertumbuhan ekonomi negara. Kenapa kita sebut tentang pertumbuhan ekonomi negara? Sebab isi dia tadi Membuka peluang pekerjaan dan menjana pendapatan yang lumayan. Ya, dia berkaitan dengan bidang ekonomi. Ayat kedua, ayat cadangan. Bidang ini wajarlah penanda perkataan untuk cadangan. Bidang ini wajarlah dipopularkan agar dapat melahirkan atlet yang mampu duduk sama rendah, berdiri sama tinggi dengan atlet dalam bidang sukan berprofil tinggi. Yang lain Jadi ada ungkapan menarik kan Ayat ketiga Ayat harapan Semoga bidang isukan di negara ini Diberi perhatian Untuk dimajukan demi Kemakmuran negara 46 patah perkataan okay? Jadi uh, Purata bilangan perkataan itu Sekiranya calon me, uh, Mengetengahkan Tiga isi ya jadi setiap perenggan itu puratanya 40 patah perkataan. Kalau calon mengemukakan dua isi ya uh, empat perenggan kesemuanya termasuk pendahuluan dan kesimpulan maka purata jumlah perkataan itu antara 50 patah perkataan ya. Ha, jadi uh, calon kena bijaklah untuk merancang okay, jenis ayat yang ingin disampaikan eh ya, jadi cadangan tadi itu sudah jelas dapat menunjukkan bahawa calon boleh mengetengahkan isi, idea, contoh dan juga penegasan kepada uh, huraian uh, penegasan kepada bukti dan isi tadi ya. Okey, mari kita lihat contoh seterusnya. Okey, ini contoh perenggan pendahuluan ya. Ha. Tiga ayat juga. Keselamatan jalan raya merupakan aspek yang penting memandangkan sebahagian besar anggota masyarakat menggunakan jalan raya untuk ke sesuatu destinasi. Malangnya, malangnya itu ialah isu semasa berkaitan tema. Temanya apa? Keselamatan jalan raya. Eh, okay. ayat kedua, malangnya sejak dahulu hingga kini data menunjukkan kes-kes kemalangan jalan raya sering kali berlaku. Dan kian meningkat khususnya pada musim perayaan itu ayat kedua, okay. ayat ketiga ayat kehendak soalan. Oleh itu sebelum nasi menjadi bubur langkah-langkah keselamatan jalan raya perlu diambil perhatian oleh setiap masyarakat di negara kita. Okay. Jadi tiga ayat saja tetapi uh, calon masih boleh mengemukakan pada peribahasa okey seterusnya kita lihat pula isu baharu ya tema baharu okey lihat bahan ini maklumat di bawah berkaitan dengan sukan air teks sukan air juga merupakan salah satu uh, tema ya dalam uh, buku teks tingkatan 4 ya huraikan uh, pendapat anda mengenai sukan air jadi sukan air ini merupakan tema karangan ini ya jadi calon kena kena pasti isi dalam bahan apa yang diminta adakah manfaat adakah usaha ya adakah uh, keburukan uh, jadi kena lihat betul-betul bahan itu untuk calon mengenal pasti ya jadi biasanya kata kunci itu berkaitan dengan uh, kesan manfaatnya, kepentingan, keistimewaan, cabaran, fungsi ataupun peranan ataupun tanggungjawab. Okey. Baik. Yang dibulatkan itu merupakan penanda jawapan ya, iaitu uh, sukan air dapat memupuk aktiviti uh, memupuk semangat ukuah. Okey. Dan gambar itu menunjukkan contoh sukan air ya, iaitu luncur jet. Okay. Dan bahagian bahan yang ketiga itu merupakan pantun. Ya. Sukan air memacu setiap kawan sepasukan seiring tenaga di sepadu. Ha, jadi ha, calon dapat mengenal pasti. Okay. Ha, calon perlu mengenal pasti ya kata kunci dan juga isi dalam ha, bahan. Okay. Cuba kita lihat contoh pendahuluan. Ha. Sukan air merupakan aktiviti fizikal yang melibatkan air seperti berkayak, perahu layar dan luncur jet. Jadi ayat pertama itu uh, menjelaskan bahawa uh, calon boleh mengemukakan ayat uh, tema okay, sambil memberi contoh okay, aktiviti sukan air. Okay, itu merupakan ayat tema. Ayat isu semasa berkaitan tema. Mutakhir ini bidang isukan bidang sukan air semakin rancak digiatkan di negara kita secara lebih profesional. Okey. Dan ayat yang ketiga merupakan ayat kehendak soalan. Mari kita telusuri kepentingan-kepentingan sukan air kerana tak kenal maka tak cinta. Nah, jadi ada peribahasa di situ. Ya okay, jadi ada ayat tema, ada ayat isu semasa berkaitan tema dan ada ayat kehendak soalan. Okey, contoh perenggan isi. Okey. Ini perenggan isi untuk kemalangan jalan raya. Salah satu punca yang menyebabkan kemalangan jalan raya termasuklah kecuaian pemandu kenderaan itu sendiri. Contohnya ada pemandu yang memandu sambil menggunakan telefon bimbit, memandu secara berbahaya dan melanggar peraturan jalan raya yang telah ditetapkan. Jadi, apa yang cikgu ingin sampaikan di sini bahawa penggunaan tiga ayat sahaja dalam perenggan isi ya ayat isi, ayat contoh dan ayat penegasan a uh, isi ya. Jelaslah bahawa faktor kecuaian pemandu ini boleh mengundang risiko kemalangan jalan raya dan perlu dihentikan demi menjamin keselamatan pengguna jalan yang lain. Okay. Jadi tiga ayat sahaja kan. Okey. Seterusnya Kemalangan jalan raya dapat diatasi sekiranya setiap pengguna jalan mengamalkan pelbagai langkah keselamatan ketika berada di jalan raya. Contohnya, pengguna jalan raya perlulah berhati-hati semasa melintas jalan. Memakai topi keledar dengan betul sebelum memulakan perjalanan dengan menunggang atau membonceng motosikal. Tegasnya, sekiranya langkah-langkah keselamatan ini diamalkan sudah pasti aspek keselamatan semasa di jalan raya sentiasa terjamin dan terhindar daripada risiko kemalangan kerana malang itu tidak berbau. Okay, jadi ada ungkapan menarik ya dalam perenggan isi. Walaupun walaupun kita cuma bagi tiga ayat sahaja. Okay, okay ini merupakan contoh perenggan penutup ya. Bagaimana kita gunakan tiga ayat sahaja untuk menulis perenggan penutup. Perenggan pendahuluan 3 ayat, perenggan isi 3 ayat, perenggan penutup 3 ayat. Kesimpulannya, penekanan terhadap keselamatan di jalan raya merupakan tanggungjawab golongan masyarakat bagi memastikan kes kemalangan jalan raya dapat ditangani. Para pengguna jalan raya disarankan agar berhati-hati dan sentiasa mematuhi peraturan jalan raya yang ditetapkan itu merupakan ayat cadangan. Sekiranya semua pihak sentiasa bekerjasama bagai aur dengan tebing, pastinya keselamatan dan kesejahteraan pengguna jalan raya di negara ini akan sentiasa terjamin. Jadi, perenggan penutup tiga ayat. Ayat tema diulang semula ya, tema dan tugasan yang cikgu hitamkan di sini ya. Kemudian ayat kedua ayat cadangan, ayat ketiga ayat harapan. Okey, okay, seterusnya. Ini merupakan contoh um, lengkap karangan bahagian A untuk tema amalan menabung. Jadi kalau kita lihat di sini, ada tiga isi ya, dan semuanya itu masih menggunakan tiga ayat. Okey, tiga ayat dan jumlah perkataan uh, tidak boleh lebih 200 kata perkataan. Ya? Jadi kalau kita lihat di sini, menabung merupakan amalan menyimpan wang yang diperoleh di tempat yang selamat seperti bank atau dalam bentuk saham. Ayat pertama kan? Eh? Ayat kedua, ayat isu semasa berkaitan tema pandemik COVID-19 yang melanda dunia telah menyebabkan ramai individu kehilangan pekerjaan dan membuktikan bahawa Wang simpanan mampu membantu mereka pada saat genting. Ayat ketiga, ayat kehendak soalan. Persoalannya, apakah manfaat amalan menabung dan usaha untuk mempraktikannya dalam kehidupan? Okey. Isi pertama, masih lagi guna tiga ayat. Amalan menabung dapat mendatangkan keuntungan. Okey. Ayat kedua, contohnya, Apabila wang disimpan di dalam bank, penyimpan akan dibayar faedah. Ayat ketiga, hasil tabungan akan dapat meringankan beban ibu bapa di samping mengelakkan kita daripada dibebani hutang. Jadi apa yang cikgu tunjukkan di sini bahawa walaupun karangan ini terhad dari segi bilangan perkataannya, tetapi calon masih boleh menyampaikan idea secara terancang. Ya, menggunakan tiga jenis ayat sahaja okay. Begitu juga untuk mendapatkan karangan grade cemerlang Ungkapan menarik seperti peribahasa itu juga Tidak menjadi masalah Sebab okay, ungkapan menarik ini masih dikira sebagai Satu perkataan sahaja Jadi calon Kalau perlu uh, Kalau Kalau um, Perlu di, ber, dimasukkan uh, ungkapan menarik itu, masukkanlah ungkapan menarik, kerana itu merupakan penanda aras untuk karangan Greg cemerlang. Di samping syarat-syarat yang lainlah, tidak semestinya kamu masukkan per, uh, ni, peribahasa ungkapan tok, ungkapan menarik itu uh, karangan boleh mendapat Greg cemerlang. Jadi calon kena berhati-hati dengan penggunaan bahasa kosakata yang luas, urayan yang tepat. itu juga mengambil peranan yang penting untuk memastikan karangan kamu itu layak mendapat grade cemerlang 26 hingga 30 markah. Oke, okay, seterusnya. Oke. Okay. Oke. Okay. Yang tadi itu Lebih kepada karangan tidak berformat. Ya, jadi calon kena bersedia juga dengan karangan berformat, ya, iaitu surat kiriman rasmi, surat kiriman tidak rasmi, email, resume, ucapan, ceramah atau syarahan. Soalan-soalan karangan berformat juga boleh diketengahkan, boleh dikemukakan. Sebab kamu telah pun belajar ya dalam um, tajuk-tajuk uh, ini ya di tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. Jadi calon kena menguasai format untuk setiap um, karangan ini ya. Okey, seterusnya perancangan masa untuk bahagian A, karangan bahagian A. Oleh sebab calon cuma menjawab selama 30 minit, maka penggunaan masa itu perlu dimanfaatkan seoptimum yang mungkin. Ya, satu minit untuk membaca, menganalisis soalan, mengenal pasti tema dan tugasan karangan. Dua minit untuk mengesan fokus bahan, ya, bahan-bahan itu kenal pasti fokusnya. Dua okay. minit untuk menyediakan rangka karangan, ya, termasuk um, masukkan peribahasa ataupun ungkapan menarik. Dan dua puluh minit untuk menulis karangan lengkap. Okay, dua puluh minit menulis karangan lengkap, lima minit itu untuk menyemak karangan. Okay. Jadi calon kena. Uh, rancang uh, masa 30 minit itu ya untuk setiap perancangan uh, dan juga uh, pelaksanaan karangan dan juga penyemakan supaya setiap kekurangan kelemahan itu masih sempat dibetulkan ya okey selesai untuk bahagian A karangan bahagian A ya jadi kita beralih kepada Uh, karangan bahagian B iaitu karangan respons terbuka. Nah untuk karangan bahagian B, okey, calon tahu sedaya empat soalan berdasarkan domain akan dikemukakan, tetapi tidak semestinya semua domain itu akan dikemukakan dalam soalan. Domain awam, domain pribadi, domain pendidikan, domain kerjaya keempat-empat domain ini tidak semestinya akan dikemukakan ya. Jadi uh, mungkin domain awam dua soalan, domain peribadi dua soalan ya. Dan domain pendidikan, domain kerjaya tidak dikemukakan. Ya. Jadi tidak semua domain dikemukakan ya. Okey. Um, pastikan ya karangan bahagian B ini calon akur pada ketetapan bilangan perkataannya iaitu 350 hingga 500 patah perkataan sahaja dan minimum lima perenggan, perenggan pendahuluan, kemudian perenggan isi, calon boleh menjawab, boleh mengetengahkan, boleh mengemukakan antara tiga ke lima isi, kemudian perenggan penutup, ya, dan markah yang diperuntukkan untuk karangan bagian B ini ialah 70 markah dan masa menjawab 1 jam 30 minit. Ya, jadi untuk karangan bahagian B ini untuk mendapat peringkat cemerlang 61 hingga 70 markah itu TIBP itu juga memainkan peranan ya. kriteria TIBP itu iaitu IT karangan menjawab tugasan ya murid-murid kena baca arahan soalan kena pasti tema dan juga kena pasti kehendak karangan soalan karangan kena pasti apa yang diminta oleh soalan karangan Ya, apabila kita mengenal pasti kehendak soalan, kenal pasti juga sasarannya. Adakah dia meminta uh, karangan itu mengetengahkan usaha yang perlu diambil oleh pihak kerajaan ataupun pelbagai pihak ataupun pihak ibu bapa ataupun peranan diri anda sendiri. Ya, jadi tugasan itu perlu dianalisis supaya karangan anda tidak terpesong. Ya. Kemudian idea relevan mengikut tugasan huraian jelas dan matang, contoh yang sesuai. Untuk bahasa, bahasa di sini memainkan peranan yang sangat penting ya. ya. penggunaan pelbagai jenis ayat yang gramatis, ya, kosa kata yang luas dan tepat, ejaan dan tanda baca yang betul, penggunaan unsur bahasa bervariasi, gaya bahasa amat menarik dari segi keindahan bahasa dan penggunaan ungkapan seperti peribahasa, pantun, cogan kata atau Frasa itu sangat pentingnya untuk karangan uh, melayakkan dia mendapat peringkat cemerlang. Okey, P pengolahan sangat menarik dan berkesan pemerangan yang sesuai wacana lengkap dan terdapat kesimbangan idea yang jelas antara perenggan laras bahasa yang sesuai mengikut tugasan. Ya, okey ini merupakan uh, aspek pemerengganan, ya, perancangan. Jadi sekiranya calon mengetengahkan tiga isi, okay, tiga isi, maka setiap pemerenggan uh, perenggan itu bilangan ataupun perata patah perkataannya antara 90 hingga 100 sekiranya calon mengetengahkan tiga isi. Jadi tambah perenggan pendahuluan dan kesimpulan semua ada 5 perenggan. Maka purata bilangan perkataan antara 90 hingga 100 patah perkataan. Okay? okay? Ini merupakan contoh soalan domain pribadi. Okay? Ini merupakan contoh soalan domain pribadi. Perpaduan masyarakat yang berbilang kaum dan budaya di Malaysia haruslah terus dipelihara melalui pelbagai usaha yang positif. Setiap individu memainkan peranan masing-masing untuk memastikan perpaduan dalam kalangan rakyat sentiasa teguh. Okay, itu merupakan pernyataan untuk soalan domain ini. Sebagai warga yang prihatin, uraikan usaha-usaha yang boleh anda lakukan untuk memelihara perpaduan dalam kalangan masyarakat yang berbilang kaum tersebut. Nah, jadi soalan ini calon kena Analisakan, okay? Analisakan, okay? Eh? Warga yang prihatin. Siapa warga yang prihatin itu? Huraikan usaha-usaha yang boleh anda lakukan. Jadi, perhatiapa, diri sendiri. Maka kamu boleh uh, apa ni? Tulis uh, saya, okay? Kita, ya? Yeah? bukannya peranan bukannya usaha pihak lain tetapi diri anda sendiri apa usaha yang boleh anda lakukan untuk melihara perpaduan dalam kalangan masyarakat yang berbilang kaum tersebut okey jadi uh, murid kena analisis tema ya, dan hendak soalan jadi temanya ialah perpaduan masyarakat hendak soalannya ialah uraikan usaha-usaha yang boleh anda lakukan untuk memelihara perpaduan dalam kalangan masyarakat yang berbilang kaum tersebut jadi um, Jangan kena kenal pasti kehendak soalan supaya karangan kamu itu tidak terpesong. Okay, ini merupakan contoh perenggan pendahuluan untuk karangan yang uh, puratanya antara 90 hingga 100 patah perkataan. Okay, pada era globalisasi dan modernisasi ini, Malaysia mam, mam masih berjaya mengekalkan elemen perpaduan dalam kalangan masyarakatnya yang bervariasi dari segi kaum dan budaya. Okay. Hal ini terbukti dengan wujudnya keharmonian dan kerukunan hidup masyarakat di negara ini dalam menerima perbezaan dan meraihkan kepelbagaian corak kebudayaan kaum lain. Okay. Perpaduan masyarakat majmuk amatlah penting dalam mendepani era kemajuan negara secara makmur dan saksama. Lantaran itu, setiap individu wajar bersikap prihatin. Untuk memastikan perpaduan antara kaum kekal teguh untuk diwarisi oleh generasi akan datang. Persoalannya, apakah usaha-usaha yang boleh saya lakukan <coughs> untuk memelihara perpaduan dalam kalangan masyarakat yang berbilang kaum ini? Okay, itu merupakan <coughs> ayat kehendak soalan. Jadi ayat kehendak soalan itu sudah menunjukkan kepada um, pemeriksa bahawa Murid-murid uh, calon uh, berjaya ataupun uh, dapat memahami kehendak soalan. Okay? okay, seterusnya ini merupakan perenggan pendahuluannya dan ini merupakan perenggan isi untuk perenggan isi karangan bahagian B respon terbuka uh, calon boleh gunakan teknik lima ayat, ya, iaitu ayat pertama ayat isi utama. Ayat kedua ayat huraian sebab. Ayat ketiga ayat contoh. Ya, ayat keempat ayat huraian kesan dan ayat yang kelima ayat penegasan isi utama. Ini ini merupakan uh, teknik lima ayat ya. Jadi ini merupakan contoh ya. Contoh perenggan isi menggunakan teknik lima ayat. Seiring peribahasa di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Salah satu usaha yang saya lakukan untuk memelihara perpaduan masyarakat berbilang kaum ialah saya akan bersahabat dengan semua kaum tanpa mengira bangsa dan agama. Hal ini dapat mewujudkan suasana rukun sekaligus dapat menambah kenalan baharu. Okay. Ayat kedua ayat huraian. Ayat pertama tadi ialah ayat isi. Ayat ketiga ayat contoh. Misalnya semasa menyertai aktiviti kemasyarakatan saya akan berinteraksi dengan rakan yang berlainan kaum dan menjalinkan persahabatan dengan mereka. Okay? Ayat ketiga, ayat contoh. Ayat keempat ialah ayat kesan. Okay? Ayat huraian kesan. Kesannya saya dapat menjalinkan ikatan silaturahim sekaligus mewujudkan perpaduan pada peringkat awal dengan rakan yang berlainan kaum dengan suasana yang harmoni, okey? Nah ayat yang kelima merupakan ayat penegasan semula isi utama. Sudah terang lagi bersulu amalan bersahabat tanpa mengira bangsa dan agama akan dapat memelihara perpaduan antara kaum yang berbeza. Jadi kalau murid perasan di sini setiap tema itu ada pengulangannya daripada Uh, ayat pertama hingga ayat yang terakhir, yeah. itu menunjukkan bahawa calon berada di landasan yang betul, di landasan kehendak soalan dan tema yang tepat, yeah. tidak terpesong. Itu yang penting. Jadi pengulangan tema, pengulangan kehendak soalan itu perlu dilakukan di, uh, di uh, beberapa ayat, ya. Yeah. Okay, seterusnya contoh perenggan kesimpulan. Okey, kesimpulannya perpaduan merupakan anugerah yang tidak ternilai harganya. Jadi perpaduan itu merupakan tema. Kita ulang semula di bahagian ayat pertama. Okay. Oleh itu, pelbagai usaha boleh dipraktikan demi memelihara perpaduan dalam kalangan masyarakat yang berbilang kaum di negara ini agar kekal terpelihara. Okey, pelbagai usaha boleh dipraktikan itu merupakan kehendak soalan kan. Jadi ayat kedua itu merupakan ayat cadangan yang kita sentuh semula kehendak soalan iaitu pelbagai usaha untuk memelihara perpaduan. Ayat ketiga, perpaduan dan semangat kebersamaan yang terjalin akan dapat memacu kegemilangan dan mengukuhkan pertahanan negara. Bak kata peribahasa bersatu kita teguh, bercerai kita roboh seterusnya ayat harapan. Semoga setiap usaha kita ke arah memelihara perpaduan dalam kalangan masyarakat berbilang kaum ini akan dapat menyokong aspirasi negara untuk menjadi negara yang gemilang dan pesat mengecapi kemajuan seiring dengan negara-negara maju yang lain di dunia. Ibarat duduk sehamparan, tegak sepermatang. Okay, jadi ada peribahasa dalam perenggan. Oke, okay, tidak semestinya setiap perenggan itu perlu ada peribahasa ya. Memadailah uh, ada peribahasa di mana-mana perenggan karangan. Oke. Okay. Nah, ini seterusnya merupakan tema baharu ya, tema integriti. Uh, yang tadi tu ialah uh, tema perpaduan. Ini merupakan tema integriti. Okay, contoh tema integriti ya. Um, soalannya, huraikan kepentingan-kepentingan amalan integriti terhadap masyarakat dan negara Ini contoh perenggan pendahuluan Jadi calon boleh um, masukkan ya, um, ayat uh, definisi secara umum Integriti merupakan cerminan keseluruhan pembawaan diri seseorang individu dari segi peribadi, akhlak dan perbuatan semasa melaksanakan apa-apa juga pekerjaan. Jadi uh, tajuk integriti ini ada di buku teks tingkatan 5 kamu, kan? Jadi uh, bahan itu maklumat dan informasi dalam buku teks berkaitan integriti itu boleh dimasukkan sebagai bahan maklumat dalam karangan kamu, ya. Kerajaan telah memperkenalkan Tonggak 12 pada tahun 1992 dan Pelan Integriti Nasional dengan harapan bahawa prinsip kejujuran, keutuhan pribadi dan nilai-nilai moral yang tinggi mendarah daging dalam diri setiap individu di negara ini dalam melaksanakan tanggungjawab yang diberi sama ada dalam bidang pentadbiran, perniagaan, pendidikan, sukan atau penulisan. Tokoh Aristotle pernah mengungkapkan bahawa kita dikenali dari apa yang kita lakukan berulang kali. Kebaikan bukan sekadar perbuatan tetapi suatu tabiat. Ungkapan ini jelas menggambarkan bahawa tingkah laku yang berintegriti haruslah bermula melalui amalan atau tabiat yang berterusan. Hal ini dikatakan demikian kerana amalan berintegriti Mendatangkan pelbagai kebaikan dalam kehidupan. Okey, ayat terakhir merupakan ayat kehendak soalan. Jadi calon masukkan kehendak soalan <coughs> di ayat yang terakhir. Mari kita telusuri kepentingan-kepentingan integriti terhadap masyarakat dan negara. Sebab soalan minta apa? Uraikan kepentingan-kepentingan amalan integriti terhadap masyarakat dan negara, kan? Okey jadi dalam pendahuluan ini kalau murid berjaya mengetengahkan pendahuluan yang berkualiti berimpak begini yang boleh masukkan pengetahuan berkaitan Tonggak 12, Bulan Integriti Nasional, ada ungkapan tokoh berkaitan kepentingan integriti ya. Itu menunjukkan satu cerminan awal bahawa calon menguasai tema integriti calon menguasai uh, pengetahuan berkaitan tema integriti okey okey okay, seterusnya perenggan pendahuluan untuk um, uh, apa ini? perenggan pendahuluan untuk soalan yang sama tetapi berkaitan dengan tindakan anda ya sebagai seorang integriti uh, sebagai seorang individu huraikan usaha-usaha yang boleh anda amalkan sebagai seorang yang berintegriti okay? jadi kalau soalan tadi huraikan kepentingan-kepentingan amalan integriti soalan kedua huraikan usaha-usaha yang boleh anda amalkan sebagai seorang yang berintegriti okey jadi kalau kamu perasan tadi Ha, kalau murid-murid perasan tadi, cikgu masih guna pendahuluan ini cuma cikgu ubah sedikit di bahagian kehendak soalan. Ya, bertitik tolak daripada ini saya berazam untuk menjadi seorang warga negara yang berintegriti melalui beberapa usaha yang konsisten kerana saya percaya jika tidak dipecahkan ruyung, manakan dapat sagunya? <tuh>. Eh? Jadi pendahuluan tadi kita masih boleh guna semula. Jadi uh, calon boleh sediakan uh, rangka pendahuluan awal ya dan boleh diubah suai, diubah suai mengikut kehendak soalan. Okey, pendahuluan itu berkaitan tema yang sama tetapi uh, boleh diubah suai mengikut kehendak soalan. Okey, contoh huraikan kesan-kesan ah -kesan. yang tadi usaha-usaha. Yang ini kesan-kesan. Huraikan kesan-kesan yang akan berlaku terhadap masyarakat dan negara sekiranya integriti tidak diamalkan dalam kehidupan. Nah, jadi murid-murid um, tengok di sini ya, uh, pendahuluan ini masih lagi guna sebahagian besar. Ya, tetapi kita ubah suai mengikut kehendak soalan sebab soalan minta kesan-kesan. Jadi apa yang berbeza yang diwarnakan di sini? Ya, malangnya yang cikgu warnakan di sini ya, yang cikgu warnakan di sini menunjukkan um, kita masuk kepada kehendak soalan sudah. Ya, malangnya statistik menunjukkan bahawa dari tahun 2014 sehingga 2018 terdapat pelbagai jenis aduan terhadap um, pelbagai penyelewengan salah guna kuasa dan ketidakpatuhan terhadap tanggungjawab sekaligus menggambarkan bahawa negara kita masih berhadapan dengan cabaran melahirkan pekerja yang berintegriti. Okey, persoalannya apakah kesan-kesan yang bakal dihadapi oleh masyarakat dan negara sekiranya isu integriti tidak diamalkan dalam kehidupan kita? Mari kita telusuri isu ini dalam perbincangan seterusnya. Okey, jadi isu integriti, tema integriti, berbeza soalan, kita boleh kekalkan beberapa bahagian berkaitan um, isu ini di bahagian pendahuluan tetapi kita ubah suai mengikut kehendak soalan. Okey. Jadi cikgu harap murid-murid dapat mempraktikan Okey, persediaan beberapa hari ini murid-murid boleh sediakan kehendak uh, peri pendahuluan karangan yang boleh digunakan mengikut uh, kehendak yang berbeza. Cuma kita ubah suai sahaja, ya. Tetapi ayat pertama, ayat kedua itu masih boleh dikekalkan. Okey. Baik, ini pula berkaitan dengan peranan ibu bapa. Masih lagi tema integriti. Cikgu masih ambil contoh tema integriti ya. Huraikan peranan ibu bapa untuk membentuk kepribadian anak-anak yang berintegriti. Nah, okey, jadi sama juga ayat awal itu kita masih kekalkan, cuma kita ubah saja di bahagian kehendak soalan. Okay. Bertitik tolak daripada ini, saya percaya bahawa institusi kekeluargaan khususnya ibu bapa memainkan peranan yang cukup penting untuk mendidik anak-anak sejak kecil lagi agar menjadi insan yang berintegriti. Kerana peribahasa Adam menyebut hendak menjernihkan air di muara perlulah bermula dari hulunya. Okay. Mari kita telusuri peranan yang perlu dimainkan oleh ibu bapa untuk membentuk kepribadian anak-anak yang berintegriti. Okay. Jadi ayat-ayat terakhir itu merupakan ayat untuk menunjukkan bahawa kita memahami kehendak soalan karangan, iaitu okay. peranan ibu bapa untuk membentuk kepribadian anak-anak yang berintegriti. Jadi Uh, sekali lagi cikgu harap supaya murid-murid uh, dapat membuat persediaan ya me menyediakan pendahuluan karangan yang boleh diguna pakai mengikut kesesuaian eh. jadi cuma ada pengubahsuaian sedikit sahaja tapi murid-murid uh, sudah pun ada um, pendahuluan uh, awal yang boleh diubah suai okay? jadi tidaklah Murid-murid um, mengambil masa yang agak uh, lama ya untuk menghasilkan uh, ayat pertama pendahuluan karangan kamu. Ya, okey. Perenggan isi pula yang tadi itu merupakan perenggan pendahuluan kan? Okey. Bagaimana kita mau menghasilkan perenggan isi? Maka perenggan isi itu uh, lihat pada um, penyampaian, persembahan perenggan isi murid-murid ya. Pastikan perenggan isi itu sebaik-baiknya diselitkan ungkapan menarik. Sama ada peribahasa ataupun pendapat tokoh. Kemudian di perenggan isi ini juga pastikan isi ataupun idea utama untuk menjawab tugasan karangan itu jelas disampaikan dengan ayat yang gramatis. Kosakata luas dan pelbagai. Kemudian berikan contoh untuk menyokong idea kamu ya. Huraikan dengan contoh yang berkesan. okay? dalam ayat uh, kesan ya, uh, huraian kesan dan diakhiri dengan penegasan semula idea berkaitan dengan kehendak soalan. okay? mari kita lihat contoh perenggan isi. okay? untuk soalan uh, masih lagi tema integriti. Okay. Contoh soalan sebagai seorang individu huraikan usaha-usaha yang boleh anda amalkan sebagai seorang yang berintegriti. Okey, ini contoh perenggan isi yang mematuhi, yang memenuhi kriteria tadi itu, ya. Okey, kata orang tua-tua kalau tidak dipecahkan ruyung mana akan dapat sagunya. Jadi kita mulakan dengan uh, penipu bahasa. Okey. Tidak semestinya ayat isi utama atau ayat idea itu dimasukkan di ayat pertama. Ya. Kita boleh mulakan dengan ungkapan menarik. Okay. Selepas kita masukkan uh, ungkapan menarik uh, peribahasa seperti ini. Kalau kata orang tua-tua, kalau tidak dipecahkan ruyung, manakan dapat sagunya. Selepas kita beri ataupun masukkan peribahasa, kita perlu ulas. Murid-murid perlu ulas peribahasa itu, kaitkan dengan Tema ataupun uh, idea utama Idea ataupun isi untuk menjawab tugasan ya. Berdasarkan maksud peribahasa ini Saya percaya bahawa sesuatu matlamat Hanya akan dapat dicapai melalui usaha yang tekal Melalui usaha yang konsisten uh, Tekal maksudnya konsisten Oleh hal yang demikian Ayat huraian, ya, uh, ayat isi untuk menjadi seorang yang berintegriti salah satu usahanya ialah saya akan belajar bersungguh-sungguh untuk mencapai kecemerlangan dalam bidang pendidikan nah itu merupakan idea utama untuk menjawab tugasan yaitu belajar bersungguh-sungguh siapa saya saya akan belajar bersungguh-sungguh untuk mencapai kecemerlangan dalam bidang pendidikan hal ini dikatakan demikian kerana ini merupakan ayat huraian sebab. Okay, hal ini di, dikatakan demikian kerana kesungguhan dalam pelajaran merupakan cerminan amalan integriti dalam kehidupan seorang pelajar. Saya berpegang kepada kata-kata Datuk Dr Fazila Kamsah iaitu jika kita gagal merancang bermakna kita merancang untuk gagal. iaitu okay. merupakan huraian Oke, okay. bagi tujuan ini saya akan membuat perancangan yang sistematik untuk merealisasikan matlamat kecemerlangan saya. Kemudian kita buktikan kukuhkan dengan contoh. Misalnya, saya akan menyediakan jadual waktu belajar dan akan mematuhinya dengan disiplin yang tinggi. Itu merupakan ayat contoh. Selepas ayat contoh, ayat huraian kesan. Ya, menerusi tindakan ini, saya yakin bahawa saya mampu mencapai kejayaan dalam bidang pendidikan. Kemudian ayat yang terakhir, ayat penegasan semula idea utama. Jelaslah bahawa belajar bersungguh-sungguh merupakan salah satu usaha saya untuk menjadi seorang yang berintegriti. Jadi susunan perenggan isi itu sistematik dan boleh mengetengahkan boleh uh, menyampaikan ungkapan menarik okey dan boleh menjawab tugasan okey jadi kalau uh, murid uh, mau masukkan idea utama di ayat yang pertama boleh juga okey tapi lebih uh, menarik dan berkesan sekiranya murid-murid uh, boleh Masukkan peribahasa yang dikaitkan dengan idea utama. Itu merupakan sesuatu yang um, istimewa dan uh, menarik, menimbulkan kekaguman kepada pemeriksa untuk membaca karangan anda. Ya, okey. Seterusnya, perenggan kesimpulan untuk karangan bahagian uh, B. Ya. Uh, 90 hingga 100 patah perkataan kan. Okey, jadi untuk perenggan kesimpulan, okey, sama juga. Kalau boleh ada ungkapan menarik. Ulasan keseluruhan idea dan tugasan, ayat cadangan, ayat harapan dan ayat kesan. Okey, untuk soalan usaha-usaha yang boleh anda amalkan sebagai seorang yang berintegriti. Ini contoh perenggan kesimpulannya. Akhir kalam Jelaslah bahawa usaha-usaha yang saya amalkan ini akan memandu saya untuk menjadi seorang anak watan yang berintegriti dalam kehidupan kini dan akan datang. Okey. Ayat cadangan. Oleh hal yang demikian, setiap individu seharusnya membudayakan nilai integriti dalam kehidupan. Usaha ini diharapkan dapat membentuk kelompok komuniti yang teguh pribadinya dan tidak melakukan penyelewengan kuasa dalam apa-apa juga tanggungjawab yang telah diamanahkan. Sekiranya seluruh warga negara berpegang teguh pada nilai integriti yang tinggi dalam melaksanakan tugas, pasti tanah air akan terus mengecapi kemakmuran yang saksama dan kemodenan dapat terus dipacu demi kesejahteraan dan kesepaduan rakyat ibarat serumpun bak serai sesusun bak siri. Nah jadi dalam perenggan kesimpulan ini nampaknya murid-murid mesti masukkan elemen-elemen seperti ayat pertama itu ulas semula tema dan juga kehendak soalan. Kemudian diikuti dengan ayat yang kedua iaitu ayat cadangan ataupun ayat saranan berkaitan dengan tema karangan kemudian ayat yang ketiga diikuti dengan ayat harapan dan seterusnya ayat yang keempat ayat kesan. Nah dalam perenggan kesimpulan ini masih boleh masukkan ungkapan menarik ya. Ungkapan menarik itu jelas menunjukkan bahawa murid-murid boleh menguasai tema dan juga kehendak soalan dan dapat mengetengahkan perenggan kesimpulan yang mantap. Okey. Baik, kita teruskan dengan perancangan masa. Baik, untuk bahagian B, kertas 1, 1 jam 30 minit kan diperuntukkan untuk menjawab karangan ini. Jadi, dalam 1 jam 30 minit itu, peruntukkan beberapa minit untuk melaksanakan perancangan ya mula-mula tu 4 minit memanglah akan murid-murid uh, perlu baca semua pilihan soalan mengikut domain kan selepas itu pilih satu soalan dan kemudian analisis soalan itu untuk kenal pasti tema dan juga tugasan karangan okey manakala manfaatkan 6 minit ya untuk menyediakan rangka karangan kamu ya carilah isi mengikut priority. Isi pertama, isi kedua, isi ketiga. Dan setiap isi itu sediakan, tentukan, kenal pasti peribahasa atau ungkapan-ungkapan menarik yang boleh diselitkan dalam setiap perenggan karangan. Tidak semestinya perenggan isi sahaja ya. Jadi, 6 minit itu untuk kamu menyediakan rangka karangan supaya uh, semasa menulis karangan nanti tidak lagi Um, terputus-putus idianya ya. Baik, 1 jam 15 minit pula diperuntukkan untuk menulis karangan lengkap. Okey, manakala 5 minit itu untuk uh, kamu membuat semakan karangan. Jadi kenal pasti baca semula karangan itu pastikan tidak ada kesilapan, kelewahan tata bahasa, pengolahannya tepat, struktur ayatnya tepat. Ya, dan juga pastikan setiap perenggan itu um, purata bilangan perkataannya antara 90 hingga 100 patah perkataan, sekiranya anda mengemukakan tiga isi, ya, sebab akur pada ketetapan jumlah perkataannya yaitu antara 350 hingga 500 patah perkataan. Ya, okay. jadi perancangan masa ini sangat penting ya untuk kamu menghasilkan karangan yang mantap selama 1 jam 30 minit. Oke. Okay. Kita teruskan dengan kertas 2 bahasa Melayu, kod kertas 1103/2. Jadi calon-calon SPM kamu akan menduduki kertas 2 ini pada sebelah petang ya, iaitu jam 2 hingga 2 empat setengah petang. Nah untuk bahagian uh, kertas dua ini ya, um, mudah-mudahan calon menguasai ketiga-tiga bahagian soalan yang dikemukakan, yaitu bahagian E, sistem dan aplikasi bahasa yang um, mengandungi lima soalan berkaitan aplikasi bahasa ya dan markah yang diperuntukkan sebanyak 35 markah. Okey, bagian B pemahaman ada tiga soalan pemahaman petikan umum, petikan sastra dan juga novel. Untuk bahagian ini memperuntukkan 35 markah. Manakala bahagian C soalan yang terakhir ialah, ialah rumusannya 35 markah diperuntukkan. Jadi ketiga-tiga bahagian ini memperuntukkan 100 markah keseluruhan untuk setiap soalan ya. Jadi calon kena menguasai kesemua bahagian soalan ini dan sasarkan markah yang setinggi mungkin dengan menjawab soalan menggunakan teknik menjawab yang um, mantap ya. Sebagai contoh untuk soalan bahagian uh, morfologi ya. Calon-calon kena ber berhati-hati dengan pemilihan jenis golongan kata yang dikemukakannya pastikan calon menguasai senarai golongan kata yang telah kamu pelajari semasa di tingkatan 1 uh, lagi ya sehingga tingkatan 5 ya baik untuk uh, golongan kata yang dijawab tepat berdasarkan arahan soalan uh, kamu akan mendapat satu markah uh, jadi pastikan kamu menguasai jenis golongan kata yang telah dipelajari. Okey, seterusnya ayat akan perlu dibina berdasarkan golongan kata tersebutkan. Jadi pastikan ayat yang dibina itu tepat menggunakan golongan kata tersebut ya. Jadi dapat satu markah. Okey, ayat yang dibina tidak tepat ya, tidak menggunakan uh, ayat uh, secara umum Ya, itu tidak akan diterima ya, sebagai ayat yang tepat. Contohnya ayat itu ditukar menjadi kata nama khas ataupun peribahasa itu tidak dapat diterima sebagai ayat yang tepat. Kemudian calon boleh menggunakan struktur cakap ajuk ya semasa membina ayat dengan syarat patuhi tanda baca yang betul semasa membina ayat. Kemudian sekiranya beberapa kata yang diuji digunakan dalam satu ayat. Contohnya ada tiga jenis kata yang diminta. Uh, jangan bina ayat keseluruhan menjadi satu ayat ya. Satu kata bina satu ayat. Okey sebab pemeriksa akan menerima uh, ayat ini sebagai satu ayat sahaja walaupun di dalam ayat tersebut mengandungi beberapa kata yang diuji. Ya, jadi itu merupakan satu um, kerugian kepada calon sekiranya membina satu ayat sahaja. Jadi pastikan Ayat yang dibina itu satu kata mewakili satu ayat ya satu kata mewakili satu ayat kemudian golongan kata yang dijawab salah tetapi ayat yang dibina betul itu tidak dapat diterima kosong markah ya jadi pastikan calon men menyenaraikan ne, golongan kata yang tepat kemudian bina ayat berdasarkan golongan kata tersebut Okay. calon meniru atau menyalin sebahagian atau keseluruhan ayat daripada petikan atau mana-mana bahagian daripada keseluruhan soalan itu juga dikira sebagai uh, ayat yang uh, salah ya sebab bukan dihasilkan oleh calon sendiri. Okey, kemudian di bahagian soalan 2 iaitu sintaksis calon perlu menguasai binaan ayat ya daripada subjek dan predikat sehinggalah kepada proses penerbitan ayat iaitu pengguguran penyusunan semula dan juga perluasan ayat. Dan soalan yang ketiga ialah soalan penyuntingannya. Jadi di sini soalan penyuntingan ini pastikan calon menguasai kesalahan kesalahan ejaan yang boleh dikesan dan kemudian betulkan kesalahan ejaan imbuhan bahasa dan istilah itu dengan uh, penggunaan uh, uh, ejaan yang tepatnya kemudian soalan yang keempat bahasa Melayu standard yang ini merupakan um, soalan yang meminta calon menukarkan bahasa Melayu klasik kepada bahasa Melayu standard. Dan jangan risau sebab bahan soalan itu diambil daripada buku teks antologi kamu tingkatan 4 dan juga tingkatan 5 ya. Nah jadi untuk soalan 4 bahasa Melayu standard ini, maka jawapan kamu mestilah ditulis dalam bahasa Melayu moden ha, ataupun standard. Jadi Sebelum menukar bahasa melayu klasik itu, pastikan anda baca keseluruhan petikan dan gariskan perkataan-perkataan klasik yang boleh dan perlu ditukar agar bahasa ataupun ayat dalam petikan itu dapat dialih bahasakan ke dalam bahasa melayu moden. Jadi jangan menambah isi lainnya yang tiada dalam petikan. Kemudian kekalkan nama-nama watak. Kekalkan bahasa istana ataupun kata nama khas ya dalam bahasa, dalam petikan ya dan uh, perkataan klasik ya pangkal kata seperti maka arakian, syahadan itu perlu digugurkan mengikut kesesuaian boleh digugurkan tanpa ditukar ataupun boleh ditambah dengan penanda wacana yang sesuai ya jadi pastikan calon um, menulis uh, petikan itu semula mengikut susunan atau urutan isi dalam petikan teks ya sebab uh, kriteria pemarkahan untuk soalan ini ialah calon perlu uh, memenuhi uh, kehendak apa yang diminta oleh skema ya contohnya uh, susunan itu perlulah um, mengikut susunan asal ya Oke, okay. ini contoh bahasa Melayu klasiknya maka berangkatlah baginda ke istana. Jadi bila calon sudah tukarkan maka itu ialah kata pangkal ayat yaitu bahasa klasik boleh ditukar menjadi lalu ya. Kemudian lalu baginda berangkat ke istana maka oleh diparang oleh hang tua kepala dua orang yang mengamuk itu terbelah dua. Jadi di sini nampak uh, seperti ayat itu dipasifkan ya. Jadi boleh tukar nak okay? lalu hang tua memarang ya. daripada diparang menjadi memarang. Jadi dia menjadi ayat lebih gramatis ya. Sebab bahasa Melayu klasik ini menggunakan uh, banyak uh, ayat uh, pasif ya. Lalu hang tua memarang kepala dua orang yang mengamuk itu dan terbelah dua. Nah, kita lihat pemarkahan bahasa Melayu standard ya. Jadi, sekiranya calon berjaya menulis isi semula ya, isi petikan dengan lengkap dan telah ditukarkan ke dalam bentuk bahasa Melayu standard mengikut urutan ya, mengikut susunan dan ayatnya pula gramatis, maka calon layak mendapat markah antara 5 hingga enam marka. Jadi uh, keseluruhan markah bahasa itu dinilai secara holistik ya, secara keseluruhan. Jadi pastikan penggunaan ayat anda gramatis dan dalam masa yang sama masih mengekalkan uh, maksud asalnya, isi dan juga susunan asal petikan. Ya, manakala sekiranya terdapat kelewahan bahasa, ayat kurang gramatis tetapi isi lengkap dan mengikut urutan, uh, markah akan dikurangkan. kurangkan. Jadi, um, markah bahasa di sini memainkan peranan yang sangat besar ya. Jadi calon cuma dapat antara 3 hingga 4 markah untuk penggunaan ayat yang kurang gramatis dan juga isi yang tidak lengkap. Okey. Manakala markah 1 hingga 2 itu sekiranya isi tidak lengkap dan ayat tidak gramatis, tetapi isi masih mengikut urutan. Okey. Soalan yang kelima soalan peribahasa. Aspek-aspek yang diuji seperti simpulan bahasa, perumpamaan, pepatah bidalan, perbilangan kata-kata hikmat itu perlu dikuasai oleh calonnya sebab kamu sudah pun belajar dari menengah rendah dari sekolah rendah lagi penggunaan bahasa peribahasa dalam. Um, uh, subjek bahasa Melayu. Jadi bentuk soalan yang boleh dikemukakan di bahagian peribahasa ini ialah um, calon boleh ditanya berkaitan dengan maksud peribahasa, ya, ataupun soalan yang meminta uh, calon mengisi tempat kosong ataupun menyenaraikan peribahasa berdasarkan uh, petikan oke okay. ataupun berdasarkan situasi ataupun soalan boleh mengemukakan peribahasa minta calon mengemukakan peribahasa lain yang sinonim okey sama maksud atau hampir sama maksud dengan peribahasa tersebut baik seterusnya kita beralih ke bahagian B untuk soalan 6 pemahaman petikan umum ini Okay. Jadi soalan-soalan yang dikemukakan masih lagi dalam cakupan ya, di SKP, ya, tema di SKP dan lebih daripada satu bahan ya, akan diberikan. Mungkin dua ataupun tiga bahan akan dikemukakan dan bahan-bahan tersebut boleh terdiri daripada pelbagai bentuk. Sama ada rencana, jadual ataupun daripada pelbagai sumber ya. Contohnya dari internet ataupun majalah. Jadi kebiasaannya bahan satu terdiri daripada petikan. Okey, dan bahan dua mungkin terdiri daripada petikan atau bahan lain. Okey, ada empat pecahan soalan untuk pemahaman petikan umum ini iaitu soalan yang pertama meminta calon mengemukakan maksud literal. Jadi jawapan bagi maksud uh, rangkai kata atau frasa yang dikemukakan itu mestilah bersesuaian dengan isu yang terdapat dalam petikan teks ya. kemudian soalan yang kedua soalan yang meminta calon membuat perbandingan ataupun perbezaan ataupun persamaan berdasarkan kesemua bahan jadi ini melibatkan um, pemindahan maklumat jawapan calon itu ambil dari um, bahan ya Soalan tiga pula melibatkan soalan kebat dan soalan empat melibatkan soalan kebat penyelesaian masalah. Begitu juga dengan soalan pemahaman petikan sastra bahagian B. Ada empat pecahan soalan. ya Sama juga maksud literal. Soalan meminta uh, perbandingan atau persamaan iaitu soalan pemindahan maklumat manakala soalan 3 dan soalan 4 pula merupakan soalan kebat. Okey. Baik, kita beralih ke soalan 8 ya, iaitu soalan pemahaman novel. Okey, untuk soalan pemahaman novel ini, ya ada dua soalan yang Ya, yang memperuntukkan sepuluh 10 markah. Walau bagaimanapun, kombinasi 10 markah itu tidak tetap untuk soalan 1 dan juga soalan 8. Untuk soalan 1, tidak ada markah bahasa yang khusus. Ya, dia melibatkan uh, calon kena menjawab soalan mengikut uh, apa yang diminta oleh soalan pemahaman dan pindahkan sahaja maklumat. Ya, dan soalan 2 pula markah bahasa dinilai secara holistik. Okey, untuk markah Uh, bahasa tidak ada di uh, peruntukan secara khusus untuk soalan 1. Baik, untuk soalan 81 uh, iaitu soalan novel daripada mana-mana zon. Jadi calon kena bersedia ya bahawa um, petikan novel yang akan dikemukakan itu bersifat umum ya, boleh diambil dari mana-mana. Jadi uh, baca soalan peta, uh, baca arahan dan baca soalan kehendak soalan yang dikemukakan dan uh, Jawab berdasarkan apa yang diminta oleh um, soalan dengan ayat yang lengkap dan gramatis. Okay? Manakala soalan 82 pula berdasarkan novel yang dikaji mengikut zonnya. Jadi walaupun tiada soalan berunsur sastra lagi dikemukakan, tetapi calon perlu menjawab soalan pemahaman um, mengikut zon ini. Um, menggunakan elemen kemahiran berfikir aras tinggi ya dengan menggunakan ayat yang lengkap dan gramatis juga sebab uh, untuk soalan ini uh, markah diberikan terhadap um, apa ni penguasaan bahasa okey jadi uh, jawablah dengan menggunakan ayat anda sendiri jawab dengan ayat yang lengkap dan sempurna ya dan um, untuk Uh, pemarkahannya satu markah akan diberi bagi setiap isi fakta ataupun peristiwa yang betul, lah mengikut kehendak soalan dan satu markah lagi diberi bagi huraian atau ulasan yang lengkap dan jelas mengikut kehendak soalan jadi markah isi maksimum 4 markah ya dan uh, markah bahasa maksimum 2 markah jadi uh, jawapan calon jawapan murid-murid mestilah lengkap dan sempurna serta tepat memenuhi kehendak Soalan. Jadi apa berlaku sekiranya calon menjawab isinya tidak tepat? Jadi tidak ada markah tetapi diberi satu markah untuk markah bahasa. Jadi kalau calon tidak menjawab kosong markah. Jadi pastikan calon menjawab soalannya dengan ayat yang lengkap dan sempurna, ya. Sebab markah masih diberi untuk markah bahasa. Jadi mudah-mudahan calon dapat menjawab soalan novel dengan um, cemerlang ya kerana kamu sudah belajar selama 2 tahun ya untuk um, novel ini. Okey. Seterusnya berkaitan dengan soalan uh, contoh soalan dan contoh jawapan untuk soalan novel. Okey. Uh, 82 ya. Okey, untuk soalan ini contohnya um, soalan mengemukakan dua peristiwa yang perlu kita hindari dalam kehidupan berdasarkan dua buah novel. Jadi berdasarkan dua buah novel yang telah saya kaji, okay, pastikan calon kemukakan dahulu karya yang dipilih. Kemudian nyatakan peristiwa bagi setiap novel. Apakah peristiwa yang perlu kita hindari dalam kehidupan? Okay, jadi kalau dalam novel di sebalik dinara itu, peristiwa akal yang menjadikan anak kandungnya Farisha sebagai bahan uji kaji dengan memasukkan implan ke dalam tubuh anaknya ketika masih bayi lagi tanpa dibius selepas beri uh, fakta isinya ulas peristiwa ini perlu kita hindari kerana seorang ayah sepatutnya melindungi keselamatan anaknya nah, jadi ada peristiwa dan ada huraian kepada peristiwa tersebut yang menjawab kehendak soalan Okay. Dan seterusnya, begitu juga dengan novel yang kedua. Sekiranya soalan meminta calon mengemukakan jawapan berdasarkan kedua-dua buah novel. Okay. Jadi kalau novel Celia Daksina, peristiwa umi yang tidak membenarkan Haikal menjejaki kisah hidup arwah ayahnya kerana masih berdendam dengan bekas suaminya itu merupakan peristiwa yang harus dihindari dalam kehidupan. Hal ini demikian kerana sifat dendam dalam keluarga menyebabkan seseorang tidak akan mendapat ketenangan dalam kehidupan dan anak-anak menjadi mangsa. Jadi, jadi di sini kita lihat satu peristiwa daripada setiap novel, okay, satu isi. Kemudian diikuti dengan huraian, satu isi. Kemudian novel yang kedua, satu peristiwa dan satu huraian dapat satu markah bagi setiap satu itu. Jadi dapat empat markah. Kemudian bahasa tepat dan gramatis calon akan mendapat dua markah penuh. Okey jadi keseluruhannya uh, enam markah. Okey jadi cikgu berharap supaya um, calon dapat menguasai ya teknik menjawab ya, um, iaitu nyatakan dahulu karya yang dipilih sebagai jawapan. Kemudian uh, nyatakan peristiwa. Kemudian huraikan Okey, huraikan peristiwa itu berdasarkan kehendak soalan dalam novel. Okey, seterusnya kita masuk ke soalan yang terakhir kertas 2 iaitu rumusan. Baik, rumusan ini memperuntukkan 30 markah yang selalu cikgu sebut sebagai lubuk markah. Sekali jawab calon mendapat 30 markah. Jadi untuk rumusan ini markah isi yang diperuntukkan 20 markah dan markah bahasa 10 markah. 20 markah itu merangkumi markah pendahuluan dan juga kesimpulan. Jadi untuk soalan rumusan ini, calon perlu um, bijak membaca dan juga mengesan isu yang ingin dikemukakan oleh bahan-bahan yang terdapat dalam rumusan, ya. Jadi dalam rumusan Uh, lebih daripada satu bahan akan dikemukakan. Jadi calon perlu bijak membaca, mentafsir dan juga mengesan tema, isu yang dikemukakan dalam setiap bahan. Okey, baik untuk um, uh, isi ya, untuk markah isi ya, panduan untuk um, mengira perkataannya untuk isi. Okey, jadi kenal pasti kuasai semasa mengira sebab uh, rumusan anda tidak boleh lebih 120 patah perkataan. Jadi pastikan perkataan-perkataan yang dikira sebagai satu perkataan itu ya, nama khas, perkataan berganda, kata sendi, tarik angka yang ditulis dengan nombor atau perkataan, gelaran, penanda wacana atau peribahasa itu dia dikira sebagai satu perkataan sahaja. Okey, kemudian untuk markah seterusnya um, iaitu markah um, untuk setiap isi. Jadi setiap isi yang lengkap dan tepat akan diberi dua markah. Okey, kemudian isi yang diambil itu perlulah diambil daripada setiap fokus, setiap fokus dan setiap daripada setiap bahan. Jadi berapa isi? Pastikan calon mengemukakan 8 isi yang lengkap. Dan 8 isi yang lengkap itu maksud dia tidak boleh berlaku pengguguran isi apa-apa perkataan dalam ayat isi itu ya, kecuali ayat penerangan ataupun ayat huraian. Okay? Jadi, kita ambil subjek dan predikat bagi setiap isi. Baik, manakala, markah bahasa pula diperuntukkan 10 markah dan asas pemberian markah dinilai secara holistik. Maksudnya, baca keseluruhan uh, dan kenal pasti apabila calon mengemukakan rumusan dengan ayat yang uh, cemerlang, bahasa yang cemerlang, maka uh, markah bahasa itu akan um, cemerlanglah Okey. Okey, ini contoh soalan ya. Biasanya dia akan uh, bagi arahan begini, tidak ada tema, tidak ada arahan soalan secara spesifik diberikan, ya. Okey, kita ambil contoh di sini ya. Kita cikgu nyatakan sini contohnya uh, bahan satu petikan. Okey, bahan satu petikan ini calon kerana baca dengan teliti dan kenal pasti apakah isu yang ingin disampaikan dalam bahan petikan ya yang cikgu bulatkan di situ ialah isunya kenapa isunya amalan gaya hidup yang sihat sebab setiap penceritaan itu menjurus kepada kisah ataupun isu amalan gaya hidup sihat maksudnya calon kena membaca dan memahami Kandungan um, petikan tersebut. okay? Ini contoh bahan petikannya, kesejahteraan setiap individu terpancar melalui amalan gaya hidup yang sihat. Sesungguhnya individu yang sihat dapat memacu produktiviti sekaligus menjana ekonomi negara. Antara manfaat amalan gaya hidup sihat termasuklah individu dapat memiliki kesihatan tubuh badan yang unggul. Tubuh badan yang sihat sudah pasti akan melahirkan minda yang cerdas. Amalan gaya hidup sihat juga dapat menghindarkan diri kita daripada menghidap penyakit yang berbahaya. Selain itu, amalan menitik beratkan penjagaan kebersihan diri dan persekitaran turut menghindarkan diri kita daripada penyakit. Jadi daripada petikan ini kita tahu bahawa uh, penceritaannya menjurus kepada satu isu iaitu amalan gaya hidup sihat. Nah, apa yang ingin disampaikan melalui tema ataupun isu amalan gaya hidup sihat ini? Jadi kalau kita lihat, okey, ayat kedua sudah-sudah menunjukkan ada penanda perkataan di situ. Dapat Okey sesungguhnya individu yang sihat dapat memacu produktiviti sekaligus menjana ekonomi negara. Kemudian ayat yang ketiga antara manfaat amalan gaya hidup sihat termasuklah individu mampu memiliki kesihatan tubuh badan yang unggul. Jadi penanda kata di situ ialah mampu. Tadi dapat, sekarang mampu. Kemudian tubuh badan yang sehat sudah pasti akan melahirkan minda yang cerdas. Oke, okay? kemudian amalan gaya hidup sihat juga dapat menghindarkan diri kita daripada mengidap penyakit yang berbahaya. Jadi penanda kata dapat itu merupakan bayangan kepada kepentingan ataupun manfaat amalan gaya hidup sihat. Apa manfaatnya? Dapat memacu produktiviti sekaligus menjana ekonomi negara. Okay. Melahirkan minda yang cerdas. Dapat menghindarkan diri kita daripada menghidap penyakit yang berbahaya. Okay. Jadi di sini um, setelah kita membaca bahan petikan itu, kita tahu bahawa tema yang ingin disampaikan tema yang uh, isu utama yang dis disampaikan oleh petikan ialah amalan gaya hidup sihat dan fokusnya ialah manfaat amalan gaya hidup sihat jadi uh, calon kamu bulatkan tema atau isu yang telah dikesan dan kemudian uh, tandakan ya tandakan um, isi isi tersurat kepada fokus tersebut baik, manakala masih dalam bahan petikan iaitu bahan satu okay? kalau kita lihat di sini uh, perenggan yang kedua pelbagai masalah kesihatan akan dihidapi sekiranya amalan gaya hidup sihat diabaikan oleh hal yang demikian Ibu bapa memainkan peranan dalam menerapkan amalan gaya hidup sihat dalam kalangan anak-anak dengan memastikan anak-anak mengamalkan pemakanan yang seimbang. Jadi di sini kita nampak ada fokus yang kedua. Okey. Yang tadi fokusnya ialah manfaat melalui penanda kata dapat, mampu. Dan di sini perenggan yang kedua kita lihat ada fokus yang baharu iaitu Pihak ibu bapa memainkan peranan. Okay, untuk kita yakinkan lagi, kita baca seterusnya. Ibu bapa juga boleh membawa anak-anak melakukan aktiviti senaman. Okay, aktiviti senaman. Jadi itu merupakan uh, bukti peranan ibu bapa dalam memupuk amalan gaya hidup sihat dalam kalangan anak-anak. Begitu juga dengan perenggan yang ketiga. Di samping itu, ibu bapa perlulah menerapkan pendidikan penjagaan kebersihan persekitaran kepada anak-anak. Kemudian um, mendapatkan membawa anak-anak mendapatkan pemeriksaan kesihatan secara berkala. Jadi ini sudah menunjukkan um, isi kepada peranan ibu bapa. Okey jadi bila murid-murid jumpa um, isi utama yang menjurus kepada fokus itu maka itulah isi-isi tersurat yang perlu dimasukkan sebagai isi rumusan anda daripada petikan teks okey iaitu bahan satu okey cuba lihat bahan yang kedua pula iaitu bahannya dalam bentuk pantun jadi berdasarkan bahan ini calon baca dan kenal pasti Baris maksud bagi pantun tersebut, adakah dia menjurus kepada fokus satu dan juga fokus dua? Okey, cuba lihat yang dibulatkan di situ. Tidur lena hendaklah dijaga agar minda sentiasa segar. Jadi di situ um, minda akan sentiasa segar apabila mendapat tidur yang mencukupi. Adakah itu uh, fokus satu atau fokus dua? Ya, itu merupakan fokus yang pertama yaitu manfaat atau kepentingan amalan gaya hidup sihat. Kemudian hidup sihat rajinkan bersenam, yakin diri, penampilan cemerlang. Okey, maksudnya amalan gaya hidup sihat akan mewujudkan penampilan diri yang berkeyakinan dan cemerlang. Jadi isi kepada fokus 1 iaitu kepentingan atau manfaat amalan gaya hidup sihat. Jadi ada dua bahan, bahan 1 petikan teks dan bahan 2 pantun. Jadi bahan 2 ini fokusnya sama dengan fokus 1 petikan teks iaitu manfaat amalan gaya hidup sihat. Pastikan calon mengambil isi daripada setiap fokus dan setiap bahan, Okey, Jadi itu yang dinamakan sebagai um, pengesanan bahan untuk mendapatkan um, tema dan juga fokus. Jadi temanya amalan gaya hidup sihat. Fokus daripada bahan satu dan bahan dua. Fokus pertama manfaat amalan gaya hidup sihat. Dan fokus dua didapat da, kita peroleh dari bahan satu saja, iaitu peranan ibu bapa dalam memupuk amalan gaya hidup sihat dalam kalangan anak-anak. Jadi setelah calon, setelah murid-murid berjaya mengesan fokus dan juga tema, okay, tulislah uh, rumusan anda dalam bentuk pemerengganan yang mudah dibaca. Okay. Perenggan pertama, perenggan pendahuluan. Rumusan membincangkan, uh, masukkan fokus satu dan fokus dua yang telah dikesan oleh kamu tadi iaitu rumusan membincangkan manfaat amalan gaya hidup sihat dan peranan ibu bapa dalam memupuk amalan gaya hidup sihat dalam kalangan anak-anak dua markah. Okey, perenggan kedua, perenggan isi. Antara manfaat amalan gaya hidup sihat termasuklah individu dapat memiliki kesihatan tubuh badan yang unggul dua markah isi pertama. Isi kedua, individu yang sihat dapat memacu produktiviti sekaligus menjana ekonomi negara. Dua marka. Isi ketiga, kita dapat menghindarkan diri daripada mengidap penyakit yang berbahaya. Dua marka. Selain itu, minda akan sentiasa segar apabila mendapat tidur yang mencukupi. Dua marka. Isi ini diambil daripada bahan yang kedua, yaitu pantun isi yang seterusnya dan amalan gaya hidup sihat juga akan dapat di uh, capai. Okey, itu isi yang seterusnya dua markah. Kemudian perenggan yang ketiga, fokus yang kedua. Okey, supaya mudah di Uh, dibaca oleh pemeriksa Peranan ibu bapa memupuk amalan gaya hidup sihat dalam kalangan anak-anak termasuklah ibu bapa menerapkan pendidikan penjagaan kesihatan kebersihan persekitaran kepada anak-anak. Okey, dua markah Selain itu, ibu bapa membawa anak-anak mendapatkan pemeriksaan kesihatan secara berkala. Isi yang ketujuh dua markah. Dan ibu bapa memastikan anak-anak mengamalkan pemakanan yang seimbang dua markah. Jadi ada lapan isi kesemuanya. Untuk perenggan terakhir, perenggan penutup. Jadi gunakan saja perkataan kesimpulannya. Okey, kesimpulannya koma masukkan semula tema kemudian cadangan dan harapan. Elemen cadangan biasanya ditandai dengan haruslah. Okey, perlulah dan harapan supaya agar demi ke okay. kesimpulannya amalan gaya hidup sihat perlulah diamalkan supaya tahap kesihatan masyarakat sentiasa terpelihara dua markah jadi ayat kesimpulan ini menunjukkan ada elemen tema okey amalan gaya hidup sihat diambil disebut semula dan ada elemen cadangan perlulah diamalkan amalan gaya hidup sihat perlulah diamalkan dan juga ada elemen harapan makanya pendahuluan isi dan kesimpulan pemerengganan persembahan rumusan yang lengkap okey pemarkahannya pendahuluan yang lengkap dua markah kesimpulan yang lengkap dua markah Okey, isi tersurat, isi yang dikemukakan ada 8 isi sekiranya lengkap dan tepat. Setiap isi 2 markah diberikan, 16 markah. Jadi kesemuanya 20 markah. Jadi persembahan bahasa, ayat yang gramatik, struktur yang tepat, penanda wacana yang tepat, anda layak mendapat 10 markah. Maka 30 markah boleh anda miliki sekiranya Okey, sekiranya kamu berjaya okey menyampaikan um, jawapan rumusan itu dengan uh, memenuhi kesemua kriteria yang dikehendaki. Okey, termasuklah mengesan uh, tema, mengesan fokus dan juga mengemukakan isi-isi dengan ayat yang lengkap, tepat dan gramatis. Okey. Jadi cikgu berharap mudah-mudahan uh, setiap calon akan dapat um, berlatih ya membaca bahan petikan, mentafsir bahan grafik dan mengesan mesej ataupun isu ataupun tema yang ingin disampaikan daripada setiap bahan tersebut. Jadi tidak semestinya petikan teks sahaja ya sebab perumusan ini juga boleh mengemukakan pelbagai bahan grafik lain. Okey. Akhir kata daripada Cikgu, okey, sekianlah saja um, taklimat ataupun ceramah yang Cikgu sampaikan pada hari ini. Cikgu berharap agar uh, perkongsian okey ataupun informasi yang disampaikan pada hari ini bermanfaat. Cikgu doakan semoga anda terus um, berusaha ya. Em um, Melaksanakan pecutan persediaan untuk menduduki uh, kertas bahasa Melayu SPM pada minggu hadapan. Okey, sesungguhnya um, usaha dan pengorbanan anda semua pasti akan um, dibayar dengan ganjaran kecemerlangan. Ya, mudah-mudahan. Jadi um, Setiap uh, informasi yang disampaikan tadi, semoga dapat dimanfaatkan bersama. Sesungguhnya, apa yang baik itu datangnya daripada Tuhan Yang Maha Esa. Dan segala kelemahan, kekurangan itu datangnya dari diri cikgu sendiri. Jadi cikgu mohon maaf sekiranya terdapat sebarang kelemahan sepanjang uh, penyampaian informasi pada pagi ini. Jadi akhir kata daripada cikgu, semoga anda semua beroleh kecemerlangan dalam peperiksaan SPM 2021 khususnya untuk kertas bahasa Melayu SPM. Sekian cikgu uh, ceramah yang cikgu sampaikan pada pagi ini uh, cikgu serahkan semula kepada puan moderator sekian dan terima kasih